dikuasakan oleh Kementerian Belia dan Sukan dan Esports Integrated. Okey, sekarang ni kita nak buat apa ni? Kita dah cicit-cicit. So tadi saya nampak macam mereka ni sangat ngantuk. Ngantuk ke you all? Tak. Belum kan? Tapi tak apa. Tengok Abel Chah tak boleh ngantuk. Yeah. Segmen apa ni? Okey, segmen ni adalah segmen Chop! Sembai. Okey. Satu, dua. Okay. Go! Opera. Phantom Opera. That's it! Yeah, next! Kita satu markah untuk okay, go! Untuk Pulau Suki. Next! Kita ada sini. Titanic! Okay, ni dulu. Ini dulu, ini dulu. Okey. Senang-senang. Dapat satu markah. Satu markah. Satu markah. Okey, next. Sama. Ha! Dua. Dua, satu. Okay, next. Ha. Fast and Furious. Tiga hari mencintai ibu. Tak jawab. Abel Chah. Jawab dulu. Dengar ke dari Train to Busan. Train to Busan. Seterusnya. Ha. Ha. Star Wars. Captain America. Yeah. Satu. Kita tukarlah pula. Kita tukar pula. Tengok ni pula. Kita tengok pula sama ada Suki atau Sarina yang lagi cepat mereka. Okay. Kita switch pula. Kita switch. Oh, second bagus. Sarina kenapa? Macam kita tak boleh. Dia punya nombor. Dia buat nombor yang akan berlakon yang bagus. Dia cakap kena tukar tu. Dia cakap cicak. Okay. So, Abel Chah akan buka ni. Okay. Satu. Dua. Ha. Sengit. So, Abel Chah rasa yang ni tak boleh. Dia ni tak boleh, okey? Yang ni takkan boleh, okey? Sembai. Satu. Go. Ha. Mata dia adalah 5-3. 5-3, betul. Alright. So, seterusnya. Okey. Sup. Ha. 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 Yeay! Yeah! Mata untuk kumpulan Fira. Yeay! Yeah. Zem. No, ya. Yeah. Okey, satu, dua, go. Love it and the church mark. Yeay! Okey, okey, okey. Mendapat 5 markah dan juga 5 besok 5 markah. So boleh dikatakan sik persaingan yang agak sikit di sini. Maknanya orang cakap wanita ni orang cakap equal lah. Equal. Tapi equal tak apa. Okay, saya rasa kita nak tambah nak. Nak tambah? Saya rasa nak tambah ni. Betul. Sudden death lah orang cakap. Sudden death. Yeah, boy. Untuk pusingan yang kedua, lagi susah. Lagi susah. Tadi orang cakap movie baru buka sekali dah. Betul. Kan? So, dia macam senang sangat. Tapi tak apa. Yang ni bertemakan karakter. Kumpulan Fira, are you ready? Ready? Kumpulan Mesra, are you ready? Yes. Follow me. Ooh. Alright. Okay. Untuk karakter yang pertama. Okay. Alright. Jatuh ke apa? Running? Karakter guys, karakter. Cinderella! Kita buka. Okay, ready? Ha! Mulan. Fairy Godmother. Witch. Harry Potter. Seterusnya. Ha! Alright. Boleh buat bunyi kalau... Oh, Donald Duck? Yeah! Alright, itu satu mata. Satu untuk kumpulan Fira Fendi. Okay, satu, dua. Okay. Go. Ini boleh buat lah, sound effect. Kita bagi ruang. Ayam pen. Dua sama. Dua sama. Seterusnya. Right. Ini dah. Ah, good. Bersing.
Burst like thunder? Burst betul. Turun betul. Nak solid right? Ha, okay. Burst like. Happy. Ha, okay. Ujung dia satu ayat lagi. Fikir lagi, fikir lagi. Burst like. Nak skip lah, nak skip lah. Burst like. Burst like. Skip lah. Skip lah. Okay, okay. Kita mesti dua sama eh sebab tadi sebut dua-dua tadi. Ready eh, okay? Go. Frozen. Frozen. Satu mata untuk kau berapa? Kita tiga kali game ni guys. Tiga dua. Next one is gonna be. Wah. Dah keluar tu masuk. Okay, satu mata. Satu mata. Oh, tadi betul. Sebab apa jumpa lagi. Takut nanti dah sampai ni. Dah lampau. Tujuk. So, the next one's going to be... Alright, sudah. Alamak. Dia senangnya. Batman, Spiderman. Latest. Nak skip, kita skip. Sayang skip. Makan ni. Pelaku air. Skip lah, skip lah. Kita skip lah. Boleh eh? Okay. Buat bunyi. Barbie doll. Dia duduk. Boleh nyanyi. Go. Ha. We. Boleh buat. Kami ha. Dia punya. Dragon Ball. Dia nama karakter dia. Ah, Goku. Untuk markah keseluruhan ni ialah tim Firan mendapat 10 mata dan juga tim Mizul dapat 8 mata. Wow. Tapi dia pun. Masing-masing ada ni kreatif actually. Yeah. Cuma tadi tak sempat. Tapi tak apa. It's okay. Okay. Sila ke tengah. Kita ke tengah. Okay, kita ambil apa ni? Kita ambil gambar dulu. Tapi kita got something lah for you yang kalah ni. Alright, okay. Okay, ambil gambar dulu. Okay, say cheese. Cheese! Alright. Okay, ambil dah. So, kita akan... Kita rehat sekejap lah. Ya, kan? Kita nak kembali sampai ini. Dan kita akan kembali dalam rancangan Sembang Game yang dikuasakan oleh Kementerian Belia dan Sukan dan juga eSports Integrated. Yes.